Okay, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan Allah SWT sekalian. Pelatih-pelatih ILKKM yang berusaha, Puan Mimi Fazah, Cik Nadia serta pengajar-pengajar yang hadir pada pagi ini. So, pada pagi ini kita akan bincangkan satu topik yang sangat menarik, iaitu kita akan buat questionnaire. Kita akan buat questionnaire yang basically akan mengumpulkan data-data pengetahuan, kemudian kita akan extract data tu, kita akan analyse data tu untuk kita lihat konstruk. Saya ulang, kita nak membuat satu konstruk yang berkisar kepada pengetahuan, kemudian kita akan uji reliability soalan kita, kemudian kita akan buat validity soalan kita berdasarkan CVI ataupun kita panggil sebagai Content Validity Index. Dan kalau tak sempat, kita akan buat face validity lah. So yang kita punya konsep hari ni, kita nak belajar macam mana kita nak buat questionnaire yang questionnaire tu adalah able to become our tools to measure what it's supposed to measure. Itu sebenarnya konsep kita nak belajar, tools yang tools development lah. So tools development hari ni, saya ajar yang level master atau PhD, saya ajar yang level superficial saja untuk kita bincangkan mengenai data analysis. Okay, sekejap eh, sekejap. Okay, sorry, ada sedikit iklan daripada anak saya. Okay, so pertama sekali, anda mesti ada Google Drive. So, Google Drive yang saya ada ni adalah satu contoh Google Drive yang anda boleh dapatkan akses kepada semua maklumat dan juga bahan-bahan saya lah yang saya share percuma dekat dalam YouTube dan lain-lain. Anda boleh tengok kat sini, bit.do/fcemf kat sini. Anda boleh tengok lah kat sini. Ini link dia. So, kalau anda pergi, anda boleh akses lah towards this particular barang eh. Okay, first step, apabila kita berada dalam apa-apa folder ataupun dalam Google Drive, kita kena biasakan untuk buat folder. So folder saya hari ini adalah saya akan buat satu benda yang bernama promosi kesihatan. Dalam kurungan saya akan buat questionnaire development. Okay, questionnaire development. So questionnaire development ni kita akan belajar yang agak detail, tetapi dia ni agak signifikan lah untuk kita bincangkan bersama. Sekejap. Okay, so pertama sekali tadi kita dah bincangkan macam mana nak buat folder. Selepas anda ada folder, macam saya dah buat folder, anda boleh double click kepada folder tu dan kat sini lah kita punya workspaces that we want to create our stuff lah. So the first stuff that we need to create is basically we need to create a Google form. So saya akan pergi kepada Google form dan saya akan proceed kepada blank form. Okay, ada beberapa cara kita nak buat questionnaire kita ni. Ada kaedah yang dipanggil sebagai questionnaire development through a quizzes kind of mentality. Quizzes ni maknanya anda buat secara quiz lah. Anda buat 10 soalan, anda buat 15 soalan yang memang benar-benar menguji kognitif ataupun kefahaman ataupun understanding responden kita kepada bidang yang kita sedang uji kajikan. Tujuan dia adalah sebenarnya kita nak dapatkan database. Kita nak dapatkan kefahaman mereka terhadap sesuatu penyakit, terhadap sesuatu masalah kesihatan. Kemudian kita nak ubah prinsip-prinsip kefahaman mereka tu kepada kaedah lain. Tapi saya tak fokuskan dulu kepada quiz. Saya akan fokuskan kepada development of the questionnaire yang mengambil kira pengetahuan umum kepada faktor-faktor yang kita nak nilai. Okay? Saya harap anda jelaslah. Maknanya bila you buat questionnaire ni, questionnaire ni akan datang daripada beberapa contoh lah. So contoh yang saya akan cerita hari ni adalah lebih kepada perceptions towards the knowledge. Means that kita akan bagi ayat penyata, mereka akan jawab ayat penyata tu dan kemudian mereka akan proceed untuk bersetuju atau tak bersetuju, agree, strongly disagree and so on. So based on that, kita akan karangkan atau kita susun balik semula questionnaire kita untuk betulkan construct dan kemudian kita buat reliability dan kita akan buat validity. So validity
tak boleh dibuat sesuka hati, ia perlu dibuat dengan pelbagai cara lah. Cara yang paling advance dipanggil sebagai CFA, Confirmatory Factor Analysis. Nah, tapi itu level-level master PhD lah. Saya akan bincangkan hari ini hanya kepada face validity dan juga beberapa indices-indices yang bersesuaian seperti CVI, Content Validity Index dan lain-lain. Maksudnya, bila anda buat questionnaire, anda mesti hantar questionnaire anda kepada pakar, kepada mereka yang mahir dalam bidang untuk memastikan konten yang kita bincangkan ini adalah kena dengan topik yang anda sedang kaji. Itu dia punya prinsip asas lah. Okey, saya akan buat hari ini adalah questionnaire berkaitan dengan indoor air quality and health. Seperti mana saya bincang sebelum ni, saya buat dalam bidang indoor air quality lah. Senang untuk saya bagikan contoh kepada anda. So, saya akan develop a construct of a questions that are being derived from the previous research. Okay, ingat bila anda nak buat sesuatu kajian pengetahuan, anda mesti refer kepada literature. Ingat, literature. Bukannya doa kepada Tuhan ke tiba-tiba tunggu wahyu daripada malaikat. Tak ada. Itu semua adalah tidak betul. Yang betulnya anda mesti refer kepada scientific literature that currently exists to talk about indoor air quality and health. And this specific questionnaire, for example, you really want to look into the knowledge, okay? So, knowledge. Contohlah, saya buat dua aspek kat sini. Knowledge and also dia practice. Knowledge and amalan lah. Knowledge and practice towards indoor air quality. Okay, saya akan terus bincangkan. Tetapi anda mesti membayangkan yang konon-konon. Kenapa saya cakap konon-konon? Sebab saya nak jimat masa lah. Konon-konon saya telah membaca beberapa literature dan apa yang saya taip ataupun karang ataupun bina sekejap lagi ni adalah berdasarkan literature yang telah diterbitkan sebelum ni oleh kajian yang lepas. Of course lah, saya pun ada banyak buat kajian, cuma nak memberikan contoh ni dengan lebih mudah dan pantas. Okay, pertama anda mesti mahir nak membuat Google Form. Saya rasa kebanyakan daripada kamu dah biasa buat Google Form. Okay, saya akan mulakan Google Form ini dengan anda punya status demografi lah. For example, gender. Saya akan tanya anda punya male or female. Okay. Kemudian saya akan jadikan dia required. Ini adalah basic asas apabila kita nak membuat sesuatu questionnaire menggunakan Google Form. Kita mesti ada title dan kita mesti start dengan kita punya stem. Stem ni maksudnya kita punya urutan soalan lah. Okay. Excuse me. Okay, kemudian kita akan ada soalan yang kedua lah. Contohlah soalan kedua, saya ambil demographic juga. Saya talk about the age. Okay, saya talk about the age. So, saya akan pergi kepada short answer. And then, I'm going to go for this three button over here. And then, pergi kepada description. Saya akan letak description. Supaya orang meletakkan umur tu pada pada numerical data. So, saya akan cakap kat sini. Please insert your age in years format. Okay, saya akan terus bagi contoh 24 macam tu. So, ini akan membantu kita punya respondent untuk terus letak age dia 24. Dia tak payah tulis perkataan 24. Dia tak perlu tulis benda pelik-pelik. Dia dah ada contoh, dia akan follow accordingly. Alright, so next step. Ini tiga saya buat demografi ni. Saya plan saya buat tiga je lah. Kita akan pergi kepada race. Kita akan pergi kepada race ataupun bangsa. Kat sini saya akan pilih multiple choice and then I'm going to disregard the description because we no need this one. So, kita akan tulis Malay, okay, kita akan tulis Chinese, okay, and then followed by the Indian, and then followed by the Bumi Putera, okay, Bumi Putera. Okay, selesai. Setelah selesai, maka the next step yang kita nak kena fokus is actually our questionnaire. So, now saya akan tunjukkan macam mana nak buat questionnaire tu. So, usually, what I'm going to do is basically I'm going to segregate my section. Okay, saya biasanya akan amalkan perkara berikut. Pertama, saya ada section yang berkaitan dengan demographic factor and then followed by the another section berkaitan dengan knowledge and then followed by another section yang berkaitan dengan apa yang dipanggil sebagai practices tadi. Okay, saya akan create a new section over here and then this one is focused on the knowledge. Knowledge of IAQ. Alright, selesai. Setakat ni boleh follow Boleh follow ke tak boleh follow ke ataupun unfollow already? Boleh nampak apa yang saya buat? Boleh. Okay, good. So now kita nak buat soalan. So kita akan klik kat atas ni dipanggil sebagai add questions. And before you can ask them anything, you need to give them a description about what you are trying to do. So we are going to give the instruction lah. So kita akan bagi instruction. Please choose the following statement based on the scale use ataupun based on the scale given. Okay, kita akan bagi skala, kemudian mereka akan memilih pernyataan-pernyataan berikut berdasarkan skala yang diberi.
So cara nak buat skala ni, untuk makluman anda semua, biasanya ini yang saya buat ya. So anda boleh follow ataupun anda boleh adapt and adopt these methods so that you can get the gist of it. Cuma saya bagi disclaimer lagi sekali, knowledge of IAQ ni by right you must look into literature. Anda kena baca dalam literature apakah faktor-faktor yang menyebabkan seseorang itu boleh faham atau tak faham pasal indoor air quality, dan you akan tanya elemen itu. So elemen itu you tak akan datang tiba-tiba dari langit, tidak eh. Memang you kena buat pembacaan berdasarkan literature. Cuma dalam contoh sekarang ni, saya mengandaikan ke semua faktor-faktor itu saya telah rujuk. Oleh yang demikian, kalau Puan Mimi, Cik Nadia ataupun pengajar-pengajar tanya nanti, dekat mana awak punya soalan ni being developed, you akan ada basis. Contoh, kajian daripada Syazwan Aizat Ismail 2013 menunjukkan bahawa formaldehyde akan wujud apabila adanya external fragrance seperti potpourri, contoh. So, perkataan potpourri, perkataan formaldehyde adalah daripada penyelidikan Syazwan et al. 2013. Faham tak? You tak boleh sesuka hati ya, dapat daripada mazhab yang tak ada rujukan. Tidak, you mesti ada basis. Why you want to ask them about the knowledge of formaldehyde and the sources of that formaldehyde is actually coming from potpourri is based on the previous study that indicate that one. Ha, itu contoh. You tak boleh buat secara speculation. Speculation means that you saja je nak tengok dia orang ni faham atau tak faham, sedangkan you tak ada basis. You do not know, you do not have the clear idea what is the body of knowledge is actually discussing about. Okay, itu yang saya nak emphasize kat sini eh. Kalau anda develop 10 soalan, kalau saya adalah anda punya examiner, dia adalah anda punya assessor, ini soalan yang saya akan tanya. Kalau soalan yang ini anda tanya kepada respondent, dari mana sumbernya? So anda kalau tak tahu sumbernya, maknanya anda punya structure soalan itu adalah tidak dibuat berdasarkan scientific basis. Okay, setakat ni jelas? Ada apa-apa komen? Jelas eh? Okay, jelas. Okay, alright. So now now what I'm going to do is basically I'm going to ask a few question based on the scale ataupun skala. So to make my life easier, I'm going to do like this eh. Strongly disagree. Saya akan buat beberapa skala lah. Skala-skala ini akan saya indikasikan dengan markah. Okay. So ini biasalah. Ini anda pun dah tahu. Mungkin anda dah tahu ataupun mungkin anda akan find out daripada this explanation lah. Okay. Saya akan ada 5 perkara yang saya akan buat. Okay. Strongly disagree dan sebagainya. Kemudian saya akan noted dengan kita panggil sebagai level. Okay, ini level. Ini dipanggil sebagai Likert scale. Kalau selain daripada 1 sampai 5, 7, 1, 2, 3, 4, 5 ni, ini yang itu contohnya 1 sampai 7, yang itu dipanggil sebagai Likert-like scale. Saya ulang eh. Kalau anda buat 1 sampai 5, ini dipanggil Likert scale. Kalau anda lain daripada ini, dinamakan Likert-like scale. So, ada masalah tak nak buat Likert scale ke? Likert scale ke? The answer is no problem at all. Remember, whatever that you are trying to ask is the basis of the scientific body of knowledge. Yeah? You tak boleh buat sesuka hati. Tetapi dalam contoh kali ini, saya telah konon-konon assume yang saya dah baca a series of questions with regard to those things. Okay, so that's why a very good practice is actually buat dulu dekat dalam satu word document. Contoh macam yang saya sedang buat ni lah. Saya akan propose. Okay, saya akan buat propose. Propose structure. Okay, propose structure. Okay, dan saya kena ada rujukan lah. So, rujukan saya tadi contoh saya kata formaldehyde. Dan juga and also fragrance inside the apa nama ni kita panggil sebagai indoor environment. Okay, kemudian saya juga ada elemen yang kedua dipanggil sebagai ventilation. Ventilation is actually with regard to this thing. Saya tak nak ceritalah apa benda dia punya jawapan dan sebagainya, sebab nanti saya akan tulis supaya, sebab nanti selepas ni awak akan jadi responden saya konon-konon jawab. Kerana kalau saya tahu dan beritahu kepada kamu, saya indirectly telah mempengaruhi influence the structure of the questionnaire. So that's why saya tuliskan saya punya kata kunci je lah ya. Ha, ventilation, okay, kemudian pressure, kemudian saya akan cerita pasal people, kemudian saya akan cerita pasal pathway, kemudian saya akan cerita pasal standard, okay, kemudian saya akan cerita pasal Allah Masya Allah Muhammad. Assessment,
Okay, kemudian saya akan cerita sebagai duty of employer. Okay, kemudian saya akan cakap chemical health risk. Okay, last sekali saya akan cakap pasal microbial exposure. Okay, ini contoh. Saya ada beberapa tema yang, bukan tema lah, ada beberapa sub soalan yang saya akan tanya dalam bentuk penstrukturan soalan ini nanti. So, saya dah ada contoh skala yang nak digunakan dan saya ada proposed structure. Saya boleh buat lagi banyak lah sebenarnya. Katakan saya buat 15 lah ya. Microbial, okay. Kemudian saya akan cerita pasal gases. Okay, kemudian saya akan cerita pasal CO2. Okay. Kemudian saya akan cerita pasal office equipment. Okay. Kemudian saya akan cerita pasal AHU. Kemudian saya akan cerita pasal ventilation. Ventilation dah. Saya akan cerita pasal outdoor. Okay, so ini contoh-contoh bidang ataupun perkara yang saya akan tanya. So selepas saya dah buat saya punya Likert light scale, the next step is actually taking a picture. Saya suka buat yang cara ni lah, anda boleh follow lah kalau anda nak follow. Basic dia adalah saya akan ambil gambar. Saya akan ambil gambar untuk saya punya skala ni. So the reason of doing this is basically kita dah bagi tahu, please choose the following statement based on the scale given. Indicate by number 1 until 5. So kita minta nanti responden kita, iaitu anda lah sekejap lagi, akan tickkan satu-satu soalan ini dalam bentuk persepsi bagi menilai knowledge daripada skala 1 sampai 5. Saya takut tak sempat lah nak buat practices, so saya skip lah practices, saya buat knowledge sahaja. Kalau sempat kita buat lah, kalau tak sempat kita fokus knowledge dululah, sebab knowledge dengan practices ni almost the same. It's just the matter of how much is your construct or content that you are trying to give to your respondent. Okay, question. Untuk makluman semua, biasanya apabila question knowledge ni, contoh yang dalam saya punya kaedah Likert skill ni, saya akan gunakan apa yang dipanggil sebagai multiple choice grid. Saya ulang, saya akan pakai multiple choice grid. Dekat sini saya akan letakkan pernyataan dan dekat sini saya akan letakkan markah, iaitu 1 sampai 5. So apa akan jadi, dia akan ada lajur dan baris yang bernombokan 1 sampai 5 berdasarkan pernyataan-pernyataan yang berkenaan. Ini sesuai seperti mana yang anda telah lihat di dalam IBES juga. Sebab dalam IBES kita ada pernyataan yang menunjukkan sama ada anda bersetuju ataupun tidak terhadap sesuatu evaluation kepada syarahan anda punya pensyarah lah. Okay, question dia saya akan cakap paling senang lah ya. Please pick the appropriate answer based on your understanding. Okay, ini basic ini basic, sangat basic. Tapi saya remind banyak kali, apa yang saya buat ini perlu berdasarkan literature. So selepas itu saya akan klik butang yang berkala gambar ni. Tujuan dia saya klik yang bertanda gambar ni is because I need to upload the scale that already being copied just now lah kan. Kan saya dah copy tadi, so saya akan pergi kepada download. Saya akan ambil lah saya punya bahan tadi. Okay, ini adalah screenshot yang berkenaan. Ini adalah basically saya punya skala lah. So skala ni tadi saya akan tandakan, saya akan sertakan di dalam soalan. So orang akan tandakan lah sama ada 1, 2, 3, 4 dan 5. Dan anda pun sedang tahu bahawa saya telah mempunyai beberapa struktur yang seperti saya tunjukkan di sini. So now saya akan mulakan saya punya proses membuat soalan. Dan ingat, semua soalan ini sepatutnya mesti berbasiskan literature. Saya ulang dekat sini, based on literature. Means that you are actually testing their understanding and perceptions toward all these things is based on the basis of literature. Okay, so saya akan bagi ayat yang pertama lah. Ini saya tolakkan ke tepi sikit. Saya harap anda boleh nampak. Okay, boleh nampak saya akan type terus. Anda boleh buat anda punya sendirilah juga apa yang saya buat ni kalau anda nak follow 100% apa saya buat pun boleh. Anda nak buat yang anda punya feel pun boleh So the first one I'm going to talk about the Okay, ini contoh yang pertama, soalan yang pertama. Okay, soalan yang kedua. Okay, soalan yang kedua. Ini ambil masa sikit saya minta maaf. Ventilation rate.
for centralized air condition. Okay. Allahumma salli ala Muhammad. Okay, lagi apa lagi? Okay, lagi apa lagi? Anda bersama saya ke? Yes sir. Masih lagi sir. Andai bagus. Cik Rizal, Ya. Proposed structure tu dia akan juga mewakili jumlah soalan kita lah sebenarnya ya? Ya, jumlah soalan ni pun sebenarnya didetermine oleh body of knowledge you. Dia tak semestinya ada concrete evidence lah berapa banyak. Lagi banyak lagi bagus lah sebab nanti analisis yang seterusnya ni akan menentukan sama ada construct ini adalah boleh pakai ataupun kita perlu adjust accordingly. So, saya saja buat 15 lah supaya nanti dia boleh ada pengurangan, penambahan atau ada benda yang akan dikurangkan lah. Penambahan tak adalah. Basically is either we maintain 15 questions or we reduce its numbers due to the fact of we need to do some modification. Okay. Ya, nampak eh? Soalan-soalan ni memang akan ada technical technical lah sebab you all semua budak yang pandai kan. So saya kena bagi soalan tu yang sesuai lah ya. Okay, sikit lagi, sekejap lagi, 7 soalan lagi. Sorry ambil masa sikit eh, sekejap eh. Okay, kalau ada salah eja ke apa, maafkan saya lah ya sebab saya nak segera ni. Saya takut tak sempat nanti. Okay, apa lagi? Sikit lagi. Okay, lagi okay. Apa lagi? Bagi saya idea. Lagi-lagi pasal apa lagi ni? Cepat. Allahumma salli ala Muhammad. Okay, apa lagi?
Okay, lagi. Jangan jangan ikut macam saya eh, sebab sepatutnya benda ni kena buat betul-betul lah. Saya memang mengikut apa yang saya terbayang je ni. Nah, sebab ini bidang yang saya agak mahir, so saya main buat je eh. Tapi by right kalau kamu nak buat, kamu kena berdasarkan on the basis of literature search lah ya. Okay, lagi apa lagi? Okay, last sekali. Last eh, ni last soalan. Okey, siap. So inilah contoh 15 soalan saya yang telah dikarang bagi membolehkan saya menilai sebentar lagi apakah anda punya persepsi terhadap soalan-soalan ini. Dan ingin ingatkan bahawa setiap soalan ini perlu berbasiskan kepada literature search ataupun literature review lah yang kita buat. Okey, semua ni saya akan simpan dan saya akan share kepada anda semua sekejap lagi di dalam Google Drive dan mungkin juga di dalam iBest. So pastikan anda lihatlah ya. Likert scale. Okey, siap. So, dah berapa jam? Oh, dah pukul 9 sekejap. Dah 9, 9. Alright. So, sekarang ni kita dah siap. So, the next step yang anda perlu tahu sebagai seorang PPKP apabila nak buat questionnaire ni, anda kena tahu yang pertama mesti ada basis on the literature. So, pada soalan ini juga telah saya karanglah beberapa statement yang akan saya nilai dari segi anda punya persepsi towards strongly agree and strongly disagree-nya. Kemudian, saya akan publish dan test dekat field. That's why kalau betul-betul buat soalan questionnaire ni, kalau anda terus buat dan hantar kepada responden, itu sebenarnya tak tepat lah ya. Anda kena buat dulu pilot study. Itu yang dipanggil sebagai pilot study. So based on the pilot study, you are going to make a modification based on the construct, and after you make correction and also arrangement serta perubahan, then you are going to proceed with the real one. And of course, benda ni is sometimes is time consuming. That's why the very best adaptation ataupun application is using the validated questionnaire ataupun established questionnaire that already being developed by researcher. Tapi sometimes, most of the time, you are not learn so much lah sebab you mesti buat sendiri-sendiri punya baru you ada feel macam mana questionnaire tu boleh digunakan dalam peringkat percubaan dan dalam peringkat yang sebenar ketika you nak menilai pengetahuan individu with regard to the certain topics or bidang lah yang kamu sedang kaji ataupun yang kamu sedang nak jalankan high promotion. Okay, setelah selesai buat semua benda ni, biasanya apabila kita gunakan Google Form, semua student LKKM program PPKP ni faham yang kita akan boleh publish. So, saya akan tekan butang preview dan saya akan ada questionnaire seperti mana anda lihat di sini. Dan questionnaire yang saya telah buat ini sebenarnya untuk makluman anda, ianya telah diadakan ataupun telah wujud di dalam folder saya. So kalau anda lihat di dalam folder saya ni, automatically apa yang kita type tadi, kalau anda perasan dalam masa beberapa saat, Google akan automatically save those changes that I have been created inside my drive. So this is the beautiful part of using the Google Drive as one of the platform for you to gather information. So kalau anda lihat kat sini, kita ada soalan lah. Kat sini ada soalan. Okay, untuk menambah baik eh, saya perlu menambah baik ni sebenarnya. Kerana bagi pandangan saya eh, kat sini saya ada satu kekurangan.
Kekurangan dia yang saya boleh cadangkan kepada anda untuk buat adalah meletakkan nombor. Okay, tolong letakkan nombor lah. Tujuan kita letakkan nombor ni dia ada sebab. Nanti saya akan cerita sekejap lagi macam mana. Dan yang sebenarnya anda kena buat dulu dekat dalam anda punya Microsoft Word lah. Kemudian baru anda akan copy and paste. Barulah dia semenggah eh. Tapi saya nak cepat ni. Saya just buat macam ni je lah ya. Sebab saya takut masa tak sempat. So anda try to bear with me for a while. And after this, I'm going to publish this question to all of you. So perhaps all of you are going to become my respondent for this pilot project. Eh. So ingat, apabila ada question F, first kali you kena buat you punya draft. Kemudian you kena buat pilot project untuk lihat dia punya construct. Kemudian anda juga kena hantar question F ini kepada pakar. Pakar ini akan menilai acceptability of the question towards your objective. Macam ni kan, objective dia memang nak tengok secara robust you punya understanding towards the knowledge. Okay, saya ulang balik semula. Dah siap semua, tekan butang preview. Bila saya tekan butang preview, dia akan ada perkataan view form. Anda nampak eh? Perkataan atas ni view form. Dan bila anda klik perkataan view form ni, anda boleh copy. Anda boleh masukkan dan berikan kepada respondent. Untuk menambahkan kecantikan pada questionnaire ini, anda boleh tekan butang customize theme ni. Anda boleh letak choose image. Anda boleh buat apa sahaja yang sesuai bagi merangka bentuk anda punya questionnaire lah. Anda nak letak logo college ke kan? Sebab nanti orang tengok, orang akan ada confidence. Oh, okay. This is about something to do in the college side for the students to understand their process of learning. Example lah. Selepas itu, di sini kita ada responses. Dekat sini akan ada automatically accepting response. Saya nak bagi tahu eh. Ini adalah contoh questionnaire kita. Saya pun dah lama tak cerita pasal Google Drive ni. Google Drive ni dah ada make some improvement. So the next step, selepas you dah siap you punya questionnaire, you akan buat sedikit editing untuk menambah cantikkan dia. Kemudian you akan klik tiga butang ini dan you akan tekan butang select respond destination. Kemudian you akan klik butang create. The reason of doing this is basically you want to generate what we call it as a Google Sheet. Nanti akan keluar dekat sini adalah Google Sheet. Saya ulang eh, Google Sheet ni akan keluarlah according to your specific timestamp, gender, based on your response, age and also race. And after that, based on the question. Ini yang dia adalah, please take appropriate answer based on your understanding. Dia ada soalan 1 sampailah soalan 15. Tapi kat sini dia akan ada nombor tau. Dia akan ada nombor 1, 2, 3, 4, 5 sampai 15. Okay, setelah dah siap, maka anda juga mesti faham apabila saya klik butang warna hijau ni, dia akan pergi ke Google Form. Dan anda mungkin tertanya-tanya, macam mana saya nak ambil Google Form saya ni nak tampal dalam Google Site? Nak tampal dalam iBest, nak tampal dalam website. So anda nak kena ada embed code. Embed code ni adalah biasanya dalam format HTML. So you boleh pergi kepada tools, kemudian you boleh pergi juga kepada jap eh, saya try tengok, pergi kepada tools, bukan format, bukan pada tools. Okay, sorry, pergi pada tools. Ni, pergi kepada tools, manage form, kemudian anda boleh pergi kepada embed form in a web page. So cara ini akan automatically menjadikan Google Form kita ini dalam bentuk HTML coding. So HTML coding ni anda boleh copy, dan kalau anda ingat semalam kan kita ada mempelajari teknik menggunakan Google Site kan. So Google Site ni yang paling simple lah. That's why nanti ada arahan daripada Puan Mimi macam mana penggunaan Google Site berbanding dengan website, kena buat semua ke, kena buat separuh ke. Basically idea dia adalah leverage eh, iaitu you kena gunakan almost all the thing for your strategies lah. Cuma nanti detail dia Puan Mimi akan bagi tahu. Okay, saya ambil contoh. Semalam kan saya ada saya punya Google Site, dan anda pun tahu link Google Site saya adalah mengenai sites.google.com/view/IAQ22. Ingat tak semalamnya? Ke dah lupa dah? Saya buat semalam, saya boleh ingat. Kalau anda tak boleh ingat pun tidak mengapa, saya akan repeat balik. Okay, ini adalah saya punya Google Drive. So dalam Google Drive ni, apa yang saya akan lakukan sekarang is basically I'm going to insert my what we call it as a questionnaire. So saya akan letaklah questionnaire saya somewhere around here. Just to share with you macam mana bila saya tak nak letak kat sini lah. Saya nak gunakan embed code tadi sebab saya dah copy kan. Sebab saya nak bagi contoh je dekat kamu semua. So kat sini contoh saya akan letakkan embed. Okay, so embed code ni tadi saya dah copy dan saya boleh paste terus. Dan dia akan made available for you. So dia akan ada lah sebagai indoor air quality and health. So ini contoh
macam mana cara you buat you punya apa yang dipanggil sebagai Google Drive ni tadi. Kemudian you nak hantar dia kepada orang dan kemudian you nak letak dia dekat dalam you punya own apa ni dipanggil sebagai questionnaire. You punya own platform lah. Ni macam ni platform saya lah. Okay, dia dah siap kat sini. So yang ni nanti kamu boleh cantikkan lah dalam kamu punya Google site. Okay, setakat ni jelas eh. Macam mana nak ambil embed code daripada Google Form. Saya ulang balik, cara dia simple je. Kamu akan pergi kepada awak punya form. Kemudian pergi kepada responses dulu. Tolong generate tolong generate satu file yang namanya create a new spreadsheet by clicking this create button. And kalau anda dah ada dua file ini, iaitu file questionnaire anda dan satu lagi file responses, maka buka file responses itu. Kemudian proceed kepada satu tempat namanya tools. Kemudian proceed kepada manage form, proceed kepada embed form in a web page. Then they will prompt the HTML code for you to make it available to be copy it inside your WordPress, inside your Wix, inside your iBase pun boleh juga. Ini contoh embed code yang berkenaan. Okay, setelah selesai, so now kita pun dah tahu juga, Encik Aizat pun dah bagi tahu juga tadi bahawa apabila kita tekan preview, maka borang kita ni telah ready untuk dihantar kepada orang. Yang ini, dia ada tulis perkataan view form. So view form ni agak panjang. Jadi anda perlu pendekkan. Kenapa kita nak pendekkan link ni? Sebab sometimes, most of the time, you are trying your best to make sure that you get the holistic circulation for your testing purposes. Sebab saya nak test benda ni adalah di kalangan orang yang ada kecerdikan sikit pasal environmental health. That's why saya punya soalan ni takkan samalah dengan orang awam. Ini untuk makluman semualah ya. So sebab saya nak hantar dekat student PPKP ni, of course soalan tu tadi kalau awak tengok dia ada cabaran sikit lah, nanti saya cerita sekejap lagi. Tetapi untuk mengelakkan saya untuk memudahkan kita punya pembelajaran ni, okay, saya akan ambil link yang panjang tadi dan saya akan createkan supaya dia jadi link yang pendek supaya saya boleh share dekat kamu dalam Google ni. Ya. Nak tanya, kalau macam dalam Google Form tu, kalau kita nak shorten link tu, dia memang dah ada kat situ kan? Yang itu saya kurang pasti kat mana awak punya shorten link tu. So tekan share tu, waktu dia akan ada tekan untuk shorten link tu. Oh, itu adalah gunakan Google Shortener, tak silap saya, betul tak? Tak, dia memang daripada Google Form tu sendiri. Okay, saya tekan preview. Okay, ni ilmu baru ni. Saya tak pernah explore lagi yang tu. Macam mana? Kat mana? Sekejap, saya tengok balik. Saya ingat sekejap. Dia ada dekat share ni, rasa. Send . Dekat send, lepas tu kita boleh kecikkan. Boleh pendekkan. Kat mana? Dekat send. Send form tu. Lepas tu tekan dekat yang. Mana send form? Send form ni yang. Tu belah atas tu, sir. Sebelah dekat yang warna biru, email, sir. Warna purple tu. Ni, send. Lepas tu saya tekan dekat sebelah yang bulat-bulat tu. Okay. Apa tu shorten URL tu? Okay. Dia akan pakai inilah yang dipanggil sebagai Google URL shortener untuk Google. Ini adalah satu ilmu yang baru untuk saya tahulah pasal benda ni lah. Oh, you boleh klik kat sini. Tetapi saya jarang buat yang ini. Sebab, dia ada sebab. Sebab saya suka custom saya punya nama kat belakang ni. Okay. Faham tak? Saya suka custom. Kenapa saya pakai bit.do? Kenapa saya pakai bit.ly? Only for one reason, because I like to custom. Maksudnya saya nak belakang dia tu adalah IAQSI, contohlah dua-dua kan. Maknanya dia adalah benda yang berbasiskan saya punya customization. Faham tak? Itu sebab saya pakai link yang ini. So kalau anda beli domain, anda beli hosting, anda boleh buat anda punya questionnaire sendiri. pretest.kajidataonline.com. Bila orang klik, dia akan pergi ke Google Drive. Dia akan pergi ke Google Form. That's why saya memang nak setiap kumpulan beli Google apa domain dan juga hosting ni. Anda beli satu kelas satu, lepas tu share ramai-ramai, buat subdomain pun tak apa, ataupun mengikut kesukaan hati masing-masing. Faham tak? Tapi it's a very good sharing lah, sebab saya sebelum ni pun saya terfikir juga macam mana keluar perkataan forms.gle ni kan. Okay, so now saya tahu dia basically is based on the share here. I very frank with you, saya memang tak pakai function yang ini because I don't like the inability to customize the link. Saya suka link yang customized lah, customizable link. Okay, it's a very good knowledge. Thank you for sharing kepada sahabat kita. Okay, jelas eh kenapa saya guna bit.ly, kenapa saya pakai bit.do is because of the preference to make a customizable link. So bila kata customizable link, maksudnya begini
saya boleh type je dekat dalam awak punya chat sekarang. Nampak tak? Saya tak payah copy paste tau. Saya type terus dekat dalam chat sebab saya tahu dia akan berbunyi bit.ly/IAQSAI22. Saya terus boleh tekan dekat situ. Encik Aizat dah record ke? Oh, terima kasih Puan Mimi untuk your reminder. Dah, saya dah record. Alhamdulillah, saya dah record. Saya ingat insyaAllah. Alright, so sekarang ni saya dah letak link tu. Okay, sekarang ni saya mempersilakan tuan-tuan dan puan-puan yang dikasih sekalian, termasuk para pengajar yang hadir juga, jika anda sudi, boleh tolong pergi ke link yang berkenaan dan terus isi maklumat yang berkenaan sebaik mungkin. Dengar ayat dia, sebaik mungkin. So anda isikanlah, cuba contoh anda isikan. Sementara anda mengisikan borang itu yang ada 15 soalan tu, sambil-sambil itu saya akan buat satu lagi questionnaire. Questionnaire yang kedua ni adalah sebenarnya saya nak buat dalam bentuk quizzes. Saya ulang saya nak buat dalam bentuk quizzes. The reason of doing this is because I want to share with you the difference between when you test the perception basis of the question and also based on the cognitive element of your respondent. Maknanya kita tengok dia punya kefahaman dan understanding dia. So kat sini saya buatlah quiz IAQ contoh saya akan ada soalan lah. Sementara saya buat benda ni, saya buat 5 soalan je lah. Anda saya persilakan untuk buat questionnaire ini secepat mungkin. Kemudian kita akan buat analisis sebentar lagi. Nanti analisis tu anda boleh download lah. Sama apa yang saya buat, anda boleh download lah. Sebab semua benda tu available freely because you have the link for my folder. You boleh pergi tengok juga. So kat sini saya akan tulis, please answer following question. Saya akan tulis soalan lah. Soalan saya saya tak nak buat banyak-banyak. Saya nak buat 5 je soalan sebab nanti consume a lot of time. Ini contoh. Soalan saya pun senang-senang je lah. Saya buat 5 soalan je sebab saya nak cepat masa. So kalau anda dah habis isi, bagi tahu eh. Saya buat 5 soalan dulu sekejap. Okay. Sir. Okay, siap. Ya. Yeah. Sir, kan nampak macam sir buat benda ni laju. So, sir guna apa tu shortcut ? Maksudnya saya apa? Saya tak guna shortcut. Maksud awak shortcut macam mana? Maksud saya macam kalau biasa saya buat dua form, saya akan tambah manual tau belah kanan atas tu, kat situ. Oh, tapi, ni add question. Tapi macam saya buat laju sikit. Saya duplicate. Oh, duplicate je. Okay. Saya duplicate je. Mana yang saya tahu soalan tu adalah sama, saya duplicate. Mana soalan tu yang tak sama, saya tak duplicate. Kalau section tu sama, tapi soalan tu nak dijadikan lain pun, saya duplicate je section. Contohlah. Contoh macam tadi kan. Soalan awak ni, contoh macam soalan quality and health tadi, kita buat pasal polis kan. Saya nak buat pasal perception. Suara tak okey. Saya akan duplicate. Suara tak okey. Suara bergema. Suara tak okey. Sekejap. Tak okey. Still tak okey. Dia macam gangguan internet, sir.
Thank you for feedback. Okay, sekarang okey tak? Sekarang okey tak? Okey, sir. Okey, sir. Okay, sir. Nice. Sekejap. Test. 1, 2, 3. Sekarang okey tak? Okey, sir. Tak okey balik, sir. Okay, testing 1, 2, 3, testing 2, 3. Okay, sir. Adakah okay, tak okay? Kalau okay, tekan 1. Okay, sir. Okay. Sekarang okay? Okay dah, sir. Okay, alhamdulillah. Okay. Thank you, eh. Dia sebab kadang-kadang saya excited, saya terlanggar wire-wire ni, dia terus ter-error. Okay, so selepas dah siap, kalau anda perasan kat sini, saya boleh pergi kepada responses ni dan saya boleh tunjukkan kepada anda semua bahawa saya dah ada data ini. So sekarang, bermulalah episod. Alamak, baru 17 orang. Come on, man. Come on. Cepat sikit. Aduh, korang ni. Cepat sikit. Saya perlukan segera ni. Saya nak anda key in secepat mungkin. Kalau anda cepat key in, maka cepatlah kita buat analisis. Maka segeralah untuk anda berehatlah kan. Ataupun buat aktiviti lain lah. Saya bukan nak ajar ni nak cepat-cepat sangat sebab kelam kabut. Tidak. Tapi saya appreciate the time so much so that we can continue to discuss about the other section. Nanti tak sempat, nanti nak discuss. Cepat. Saya perlukan ramai yang respon ni. Ada yang tak respon ke? Respon. bit.lyiaqsi22. Ha. Anda boleh klik dekat link yang dekat dalam chat. Okay, kalau tak nak klik dekat dalam chat pun, kat mana lagi saya nak share? Saya rasa itu je lah yang paling senang. Saya sharekan juga link yang panjang. Anda sharekan dengan kawan-kawan dekat dalam group masing-masing. Cepat. Pakai phone je. Tanda je. Tak payah baca-baca sangat pun tak apa. Paling bagus bacalah kan. Nanti tak real pula. Tadi Mamat ni suruh buat je. Lepas tu tiba-tiba nak macam ni pula. Macam-macam lah Mamat ni. Biasalah kan. Orang tua. So sekarang ni kalau anda tengok, saya dah ada responses that being inserted by all of you lah. Which is our respondent. Which is indicate their perceptions to a knowledge for a certain items, itemized items that we hypothesize inside our soalan lah. So sementara menunggu kawan-kawan awak menjawab ni, saya expect at least ada 40 orang dah cantik lah. So apa yang saya akan buat sekarang, kalau anda tengok, walaupun saya berborak, mulut saya berjalan dan bercakap, tangan saya still berjalan juga dan otak saya still berjalan juga. So saya galakkan anda bersifat demikian lah supaya anda boleh buat kerja dalam satu masa lah, banyak kerja dalam satu masa. So apa yang saya sedang buat ni sekarang, sementara menunggu rakan-rakan kita key in the data, so what I'm going to do is basically capturing all the questions, because in the end of the day we want to structure the questions inside the SPSS so that after that we can import all the data inside the SPSS as the SPSS format. So kat sini saya akan tulis data question M. Okay, so kita dah ada, kenapa saya buat data question M ni, anda akan perasan kat sini saya akan tekan butang paste. So bila saya paste, dia akan jadi data tu dalam bentuk apa yang dipanggil sebagai melintang. So sekarang ni kita nak tukar dalam bentuk menegak. Saya akan tekan Ctrl C, copy, dan saya akan pergi kepada paste page dan saya akan tekan transpose. So the reason of using the transpose is because I want to make it inside the row. Because nanti saya nak copy row ni ke dalam SPSS. So the next step is basically to remove all the unnecessary word. So to remove the unnecessary word, there are two methods. The first method is called cara kampung. Ini panggil cara kampung lah. Delete satu-satu. Dia ada lagi satu dipanggil sebagai cara bandar. So cara bandar ni biasanya saya akan highlight the word and then I'm going to copy it and I'm going to search for it. Saya akan cari, saya akan tekan Ctrl C, Ctrl F, find, dan saya akan cari butang yang dipanggil sebagai replace ni. So saya akan find this word and replace with nothing. So saya akan tekan replace all. So automatically dia akan hilangkan perkataan yang please indicate bla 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 tadi tu sebab saya dah cakap dengan komputer, kau jumpa ayat ni, kau tolong replace dengan apa? Replace dengan tak ada apa-apa, baik. Macam tu. So sama juga dengan kurungan ni, kalau anda perasan ada kurungan kan. So saya akan buat seperti ini, saya akan tekan Ctrl F, saya akan pergi kepada tiga butang di sebelah kanan, more option, dan saya akan tekan butang find apa? Komputer tanya kita, ambil pangkal pembukaan depan tu dan replace all. Replace dengan apa? Replace dengan tak ada apa-apa, baik. Macam tu. So kita ajar lagi satu komputer. Okey, kamu tengok data yang ada penutup belakang. Replace dengan apa? Replace dengan tak ada apa-apa, baik. Kita tekan replace all. Selesai. So ini adalah question air kita yang telah dibuat secara
automatic lah oleh sistem, dan selepas ni kita akan basically copy all this question into our SPSS. Boleh follow ke tak boleh follow? Ke, boleh follow lah kan? Boleh sir. Nanti awak tak sure, awak boleh just double check balik lah kepada saya punya video ni dalam saya punya YouTube channel lah. Yang semalam pun saya tak sempat nak upload lagi, insyaAllah hari ni lah. Okay, so sekarang ni kita berada di dalam fasa data tu telah ada, namun data itu akan dimasukkan ke dalam SPSS untuk tujuan analisis. Saya perlu bagi reminder, tak semestinya SPSS, anda juga boleh gunakan Jamovi ataupun PSPP. PSPP maafkan saya tak sure sama ada dia ada tak. Mari saya semak dululah, PSPP ni dia ada tak function yang dipanggil sebagai EFA. Apa yang kita akan buat sebentar lagi selepas data ni dah di-collect adalah kita nak buat apa yang dipanggil sebagai EFA. Saya ulang, EFA. Okey, dekat dalam PSPP tak ada, anda tak boleh pakai. So kalau anda nak pakai, anda boleh pakai Jamovi. Kalau anda tidak ada Jamovi, anda boleh pakai Jamovi Cloud. Okay, saya ulang, anda boleh pakai Jamovi Cloud. Siapa yang dengar video ni dekat luar sana pun, anda ada option. Even you don't have the license for the SPSS, no worries about that. You can still use your own methods to analyze this EFA, exploratory factor analysis, using the Jamovi. Okay. So selepas saya dah copy all these things, basically saya akan tampal dia kat dalam saya punya variable view. And remember, dalam variable view ni saya perlu letakkan beberapa nama, antaranya ID. ID saya dah pernah ajar sebelum ni. Bila sorry sir, suara saya macam ada tu sikit lah, ada gangguan sikit. Ada gangguan eh, sorry sikit lah eh. Saya repair sikit lagi. Okay, sekarang ni okay tak? Ah, okay jelas sir. Okay jelas sir. Alright, saya ulang balik semula. Pertama, bila anda buat expectancy, kita akan ada ID. Okay, followed by the second one is actually risk kan, kita tak? Sorry, gender. Okay, the second one is actually age. The next one is actually race. Okay, this is the typical. Sebab apa saya saja tambah tiga ni, sebab nanti nak buat statistical analysis lah. Okay, tapi kalau ikut sebenar, tak ada kena-mengena pun demografik ni. Cuma saya saja je lah nak tunjuk kat kamu macam mana nak adakan benda ni nanti apabila kamu buat questionnaire, nak tukar dia punya code tu supaya kita boleh tampal terus. Okay, so sekarang ni saya terus setup lah saya punya ni. Age pun saya tahu dia adalah data. Yang ini saya tahu dia adalah nominal, yang ini saya tahu dia adalah skill. Sebab pembelajaran ini akan indirectly menggunakan juga knowledge awak masa membuat penggunaan SPSS ketika belajar epidemiologi awak ke sana. So dia interrelated. Ada suara problem, sir. Apa dia? Sound problem. Sound problem, sir. Suara saya tak jantik. Sekejap. Okay, testing 1, 2, 3. Testing 1, 2, 3. Jika okay, sedap boleh saya fix. Jika tak sedap, ada masalah. Okay, masih ada masalah. Masalah. Jelas. Dia macam pecah hujung-hujung. Dia macam pecah hujung-hujung kan. Okay, test 1, 2, 3. Sekarang okay tak? Oh, okay sir. Okay, alright, saya tahu sebab tu. Thank you. Bila dia dah terkelip-kelip tu, maknanya dia jadi tak cerdik. Nanti dia akan jadi, apa, saya akan cuba asingkan tangan saya daripada tekanan wire tu. Okay, ini yang seterusnya kita akan letak Chinese. Okay, yang ketiga adalah Indian. Okay, yang keempat adalah Bumi. Okay, saya just nak buat secara pantas lah. Okay, setelah selesai, maka anda pun tahu kita ada berapa soalan tadi. Kita ada 15 soalan, betul tak? So oleh kerana kita nak senang, kita tulis je lah X1, X2, X3, X4, X5, X6, X7, X8, X9, X10, X11, X12, X13, X14, X15, selesai. Dan anda pun tahu yang saya telah copy ayat-ayat ini tadi untuk saya letakkan di dalam label. Okay, saya akan letak di dalam label. Dan anda pun tahu bahawa label-labelnya akan ada value seperti berikut, iaitu satu, namanya adalah strongly disagree. Ok,
Okay, followed by number 2, disagree. Okay, followed by number 3 is neutral. Followed by number 4 is agree. And then followed by number 5 is strongly agree. Selesai eh. Selepas selesai, apa yang saya perlu buat, oleh kerana saya malas, saya akan tekan copy. Okay, Allahumma sallallahu alaihi wasallam, saya akan tekan copy pada ayat ni. Dan saya akan paste accordingly. Saya tekan shift, saya tekan arrow ke bawah. Dan saya tekan right click dan saya tekan paste eh. Ini adalah cara smart lah, maknanya kita nak cepat kan. Dan ini pun sama, kita akan pergi kepada ordinal. Ingat, ini adalah ordinal scale sebab dia adalah urutan menaik. Dia sama macam nominal, cuma dia ada order rank. Ini adalah dalam pembelajaran epidemiology, scale of measurement. Make sure if you're not sure what I'm talking about, please refer back to your notes eh. Ataupun please refer back to our discussion before lah. SPSS, EFA, health promotion, okay. IAQ. Okay, ini nanti saya akan share kepada kamu. So setelah selesai, apa yang saya akan buat, saya akan ambil data daripada Excel tadi. Saya akan masukkan ke dalam SPSS. Sekarang ni yang saya dah set up is the variable view. Ingat dalam SPSS dia ada data view dan dia ada variable view. So the next step is basically ambil data-data indoor air quality yang ada ni, yang Alhamdulillah kebanyakan kawan-kawan kita dah masukkan ni, walaupun masih tak sampai 40. Saya nak 40, masih lagi 38. Kau tengok korang ni memang betul-betul menguji hidayat Tuhan eh. Maksudnya ada yang join live ni tapi dia tak buat apa-apa, dia tengok je. Macam tu. So tak apa. Sabar eh, sabar. So sekarang ni kita akan pergi kepada file, kita akan pergi kepada download dan saya akan pergi kepada Excel. So apabila saya buat kaedah ni, indirectly dia akan bagi Microsoft Excel. Anda juga boleh buat terus kepada data ni. Cuma saya tak galakkan anda buat demikian lah sebab dia akan mengganggu form responses. So cara yang terbaik adalah anda copy tab dia supaya anda tak ganggu. Ni contohlah anda tak ada Excel. Sebab Excel pun adalah salah satu license product kan. Jadi anda tak ada Microsoft Excel, anda ada Jamovi saja contoh. So anda nak buat semua benda tu dekat dalam Google Sheet. Boleh tak? Boleh jawapan dia. Tapi anda kena copy. Anda duplicate lah. Anda duplicate dan anda ubah dia. Anda ubah dia dekat dalam Google Sheet yang berkenaan dalam copy of form response 1 ni. Kemudian anda buat perubahan. Tapi saya tak buat demikian lah sebab saya nak tunjukkan pada Microsoft Excel. So sekarang ni saya dah ada data, saya dah download dan saya akan pergi kepada Microsoft Excel. So dekat Microsoft Excel dia akan ada beberapa manipulation. Saya akan ubah beberapa manipulation. Manipulation yang pertama adalah mengenai tiga responden, tiga demographic data followed by the another data lah yang memang tak payah diubah, iaitu 0.145. Okay, so now saya akan ubahkan iaitu dua benda utamalah, gender dan juga race eh. So saya akan pergi kepada shift control H if I'm not mistaken. Ya, shift control H ni adalah untuk Mac. Kalau anda yang pakai Windows, tak silap saya control R eh, control F, fine. Lepas tu anda pilih replace eh. So kat sini saya akan tulis female dulu, okay. Saya akan cari yang panjang dulu ya, perkataan yang panjang dulu sebab bila kita ubah male, dia akan jadi V1 nanti. So kita ubah dulu female. Lepas kita ubah female, baru kita ubah male, sama dengan 1 dan kita tekan replace all. That's mean we are actually asking the students, asking the computer to change those words into the number because SPSS tak boleh baca perkataan, dia baca number. So that's why we need to manipulate it first eh. Dan itu kaedah yang pertama, menggunakan find and replace. Kaedah yang kedua adalah menggunakan kaedah yang dipanggil sebagai filter. So saya akan pergi kepada filter, ni contoh yang kaedah filter, kaedah yang nombor 2. Saya akan pergi kepada checkbox yang berkenaan dan saya akan pilih lah contoh Bumi Putera. Okay, saya dah set dekat dalam SPSS, Bumi Putera adalah nombor 4 dan saya double click, dia akan ubah automatically. Kemudian saya akan pergi kepada Malay dan saya akan tukar dia kepada nombor 1 dan saya double click. Ini contoh yang kedua. Kadang-kadang kita tak boleh nak ubah satu persatu dengan dengan menggunakan control F tadi sebab kita punya option of the questionnaire tu panjang. Therefore, inilah cara yang paling smart lah untuk kita buat manipulation of data. Okay, dah selesai. Maka kita akan pergi yang terakhir. Sorry, yang terakhir adalah kaum India. India adalah nombor 3. Okay, selesai. Dan jangan lupa untuk klik balik kepada select all. So, now I have all the data except I need to create another column. Ingat, ini jangan lupa. Ini biasa student lupa ni. Iaitu create one specific column name as ID. So the ID is meant for you to tally it back with your databases eh, dengan anda punya database yang anda collect pada Google Sheet. Okay, so sekarang ni kita letak ID dan ingat kolom ni dia akan terpengaruh dengan kolom yang ini. Therefore you need to specify the functions of the column by using the format cells eh. You go to the format cells over here and then you can proceed with what we call it as the numbers lah. Anda just bagi tahu dia adalah nombor, then dia akan ikut arahan kamu.
So saya tekan butang 1, saya tekan butang 2, so dia akan ada nombor 1 dan 2 dan saya seretkan ke bawah, dia akan ada 37 orang responden. Dan seperti saya pernah ajar kepada anda semua, cara nak select semuanya adalah shift control ke kanan ke bawah, maka semua data ini akan diselect. Okay, shift control ke kanan ke bawah, dia akan select semua. Kemudian anda akan pergi kepada apa yang dipanggil sebagai SPSS, saya akan masukkan ke dalam data view. Kemudian saya akan pergi kepada right click dan saya akan pergi kepada paste. Okay. Memang sekejap je lah nak buat benda ni. Kalau anda mahir memang sekejap lah. Okay, so dah siap. Data saya dah ada dalam SPSS. So now I'm going to analyze it. Okay, so far so good. Boleh follow ke tak boleh follow? Ada nak minta saya ulang ataupun saya emphasize balik yang mana satu? Atau ada confusion? Boleh sir. Okay, boleh. Mana yang tertinggal ke ataupun terlost sikit tu nanti anda tengok balik video ni. InsyaAllah anda akan faham lah. Kalau laju, kalau laju saya mohon maaf. Kurangkan sikit kelajuan pada player dalam YouTube tu. Okay, so the next step is basically go to your analyze. And then you can go for the descriptive statistics just to look into the frequencies. Yang ini biasa kita buat sebab kita nak find out is there any missing item or missing values lah. This is not for the purpose of anything. It's only the purpose of you want to identify whether there is a existence of the missing cases ataupun missing data lah yang you copy paste sebab you ambil pada data luar masuk dalam SPSS. Ini adalah secara secara agak tak modern lah. Yang lagi modern sebenarnya you boleh dia automatically masuk iaitu kemudian lah, iaitu you kena belajar programming sikit lah. Okay, yang ini adalah SPSS EFA Health Promotion. Okay, Health Promotion. Okay, so dia akan simpan dalam format SPS dan kita akan boleh, saya akan share lah dengan kamu semua sebentar lagi. Okay, setelah selesai maka the next step yang kita kena faham adalah kita nak buat apa yang dipanggil sebagai EFA. So now we are trying to run the EFA, Exploratory Data Analysis. EFA ni macam kita buat descriptive statistik lah. Dan yang ini kita nak buat adalah, sorry, EFA adalah, itu adalah EDA. EFA adalah Exploratory Factor Analysis. So factor analysis ni, what is the function? The function is actually to create ataupun to understand. To create or understand the, ni kita nak buat apa? Understand the the pattern, pattern recognition. Kita nak tengok pattern recognition. Kita nak recognize sebab kita tahu kita ada 15 soalan. Tapi kita tak tahu adakah 15 soalan ini menceritakan sesuatu kepada konsep pengetahuan SPSS, konsep pengetahuan indoor air quality. So step yang seterusnya, selepas anda dah buat satu question S seperti yang saya tunjuk ni tadi, anda akan buat EFA. So, cara nak buat EFA, you akan pergi kepada analyze. Okay, you akan pergi kepada dimension reduction. Kemudian you akan pergi kepada factor. Saya ulang selepas anda dah tahu bahawa semua data ni dah complete, kemudian data ni semua dah ready, kemudian anda akan buat EFA, Exploratory Factor Analysis. Exploratory Factor Analysis ni, the usage is actually to recognize the pattern. Saya ulang recognize the pattern, the existence of the patterns based on the indices ataupun based on the, kita panggil dalam istilah ni, based on the eigenvalues, based on the based on the deviation pada data tu tadi, adakah dia sesuai dikumpulkan bersama ataupun dia tak sesuai dikumpulkan bersama ataupun dia berada di kawasan yang lain. So mana yang kawasan yang lain tu kita tahulah, ini soalan ni tak ada relevansi pun dengan indoor air quality contoh. So kita akan pergi kepada analyze dan kita akan pergi kepada dimension reduction dan kita akan pergi kepada factor. Namun, namun saya perlu ingatkan kepada anda semua, tuan-tuan dan perempuan, saya akan tunjukkan dua cara. Ini adalah cara yang sebenarnya tak betul. Bukan tak betul. Ini adalah cara yang pertama di mana jika semua soalan yang ada ini adalah soalan positif. Saya ulang Ini adalah kaedah yang mana semua data atau soalan ini adalah positif. Tetapi anda mesti tak tahu kan? Ataupun mungkin ada yang tahu dan ada yang perasan ada soalan dalam 15 soalan ini adalah soalan negatif. Saya ulang Cara yang pertama saya ajar ni adalah kaedah yang kalau semua data tu adalah data-data soalan yang positif. Positif ni maksudnya memang dia bertanya kepada anda setuju tak setuju, setuju tak setuju, setuju tak setuju, di mana kebanyakannya adalah positif lah. Tetapi soalan saya ni sebenarnya dia ada soalan negatif. Soalan negatif means that anda tak boleh kata sangat setuju lah, anda kena kata tak setuju. Barulah sebenarnya anda berpengetahuan. Itu contoh. Okay, so saya tunjukkan contoh yang pertama.
dengan membuat assumption bahawa semua soalan ini tidak ada negative question. Saya ulang, soalan ini konon-konon tak ada negative question. So cara dia, saya akan masukkan variables, semua variables soalan 1 sampai 15 saya tadi, saya akan pergi kepada descriptive, saya akan apply a following checkbox. Okay, the first one univariate descriptive, the second one is actually a significant levels, and then the fourth is actually KMO Butler test of sphericity. Ini tiga yang utama. Anda nak klik semua pun boleh lah, tapi saya ambil yang tiga yang utama ni, kemudian followed by the continue, and then you can go for the extraction. Ini adalah radio button kedua. Anda akan pergi kepada extraction, you akan ambil principal component dan you akan biarkan dia based on the eigenvalue greater than 1. Ini sebenarnya akan diubah berdasarkan literature. So anda akan klik juga another one, we call it as a scree plot, dan saya akan klik continue. Saya akan bagi dua jawapan kejap lagi. Satu jawapan yang semua ni konon-konon positif, dan kita akan buat yang the real one, sebab dalam soalan ni memang ada soalan negatif. Cuma saya tak beritahu awak je kan. So kemudian kita akan pergi kepada rotation, kemudian kita akan pergi kepada very max, dan kita akan klik continue. Kemudian kita akan pergi kepada score, kemudian kita akan tekan butang save as variable jika mahu. Tapi saya tak nak cerita lagi yang inilah, saya cerita kemudian. Yang ini biasanya anda klik apabila anda nak membuat validation or verification of the factor with regard to the real cognitive ataupun kefahaman orang tu dalam bidang itu, ataupun selepas anda buat validation dengan pakar. Itu sebab saya kata proses dia adalah sangat panjang dan lama, tapi secara ringkas dia, dia perlu dicarikan tema, dia perlu ditentukan reliability, kemudian dia perlu ditentusahkan oleh pakar. So kalau tentusahkan oleh pakar ni, dia ada dua, ada banyak cara lah. Cara yang paling mudah nak sahkan oleh pakar adalah awak bagi je question N ni pada pakar, lepas tu sediakan kolom untuk pakar itu komen. So pakar akan komen lah, standard indoor air quality is the basis of the IAQ Hong Kong standard. So dia akan komen, soalan ini mengelirukan, sila adjust kepada ayat berikut contoh. So pakar yang dalam bidang ni akan komen. Itu adalah stage dia. Pertama, development. Kedua, pilot test. Ketiga, analysis. Keempat, validation based on a few methods. Methods yang paling mudah adalah face validity. Kita minta orang baca, kita minta orang yang baca tu faham, dan mereka buat komen dan kita ubah daripada komen tu. Itu saja validity yang paling mudah lah. Tapi paling mudah ni bukan mana yang paling bagus. Yang paling bagus adalah CFA, confirmatory factor analysis, di mana kita melihat konstrukt itu. Itu cerita level master PhD lah. Tapi kita akan disregard for this particular exercise. Kemudian followed by the another one, last one. This one is very crucial. Ini biasanya orang tak tahulah skill ni, tapi saya cadangkanlah anda letak sorted by size, di mana dia akan mengclusterfication-kan, dia akan mengcluster-clusterkan 15 soalan ini kepada beberapa tema. Okay, kita akan tengok apa yang terjadi sebenarnya bila kita buat EFA ni. Saya ulang masukkan semua variable 1 sampai 15, pergi kepada descriptive, pilih univariate descriptive, pilih significant level, pilih KMO Butler test of sphericity. Kemudian radio button yang kedua pada extraction, pilih scree plot, pilih based on the eigenvalue greater than 1, dan klik butang continue. Kemudian anda pergi kepada rotation radio button, klik kepada very max, okay? Kemudian pergi kepada continue. Pergi kepada score, anda boleh pilih kemudian jika anda nak menghasilkan regression factor. Saya ulang, regression factor, sebab kita nak buat perkaitan nanti dengan kita punya TV contoh. Tapi yang itu kemudian. Tapi kalau tak nak pun, for this time being, kita disregard dulu lah, tak payah fikirkan dulu. And the last but not least is the option, pilih sorted by size. Okay, selesai. Kemudian jangan lupa klik butang paste, ataupun anda boleh tekan butang OK. Seperti mana semua maklum, saya memang tak suka tekan OK terus. Despite of that, I love to use the syntax for the purpose of analysis, to minimize the numbers taken for the analysis lah. Dan saya akan highlight dan tekan OK. So bila saya tekan OK, dia tengah buat production of the output. Let me just save it somewhere else, because I fail to save it inside my document, download document. I do not know why, but I try my best to just back it up somewhere here lah. Hopefully you can save it. Ada syntax, nanti syntax saya letak kat GitHub. Okay, ini adalah interpretation dia. Sekarang kita nak pergi kepada interpretation.
So how you want to interpret this thing is basically look at the descriptive statistics. So the descriptive statistics will tell you whether there is a good indicator or not good indicator. So in general, I would say that majority of the respondents are not quite sure. Why? Sebab kebanyakan mean dia adalah 3. Nampak? Sebab kita punya tengah-tengah adalah kita punya neutral. So kalau banyak sangat 3, maksudnya most of them are really not sure about this topic. Maknanya saya punya question A ni perlu ditambah baik. Tetapi perlu ingat, question A ni ada negative question. Dia tak betul-betul dikira lagi lah. So kemungkinan tak jadi beginilah kalau kita betul-betul kira. Okey, kemudian kita akan tengok KMO Butler Test of Sphericity. Nilai dia adalah kurang daripada 0.05. Oleh itu dia adalah boleh dipakai. Dia adalah statistically significant and therefore we can use the EFA, exploratory factor analysis. Okey, kemudian dia akan ada dua kotak ni, iaitu correlation matrix dan another one we call it as the communalities. Yang ini awak boleh abaikan untuk level awak. Yang penting yang ini. Ini yang penting. Ini dipanggil sebagai TVE, Total Variance Explained. Okay, apa yang sebenarnya nak cerita kat sini? Kita ada 15 soalan. Saya ulang, kita ada 15 soalan. Tetapi daripada 15 soalan ini, telah dibuat statistical analysis berdasarkan eigenvalue lebih daripada 1, mendapati bahawa ada 3 je komponen yang penting di dalam soalan-soalan Encik Aizat pasal knowledge IAQ ni. Antaranya adalah komponen 1, komponen 2 dan komponen 3. Di mana komponen 1 51% variance dia. Komponen 2 12% dan komponen 3 7%. Okey. Ini semua technical tapi saya nak cerita yang senang lah. Daripada 15 soalan, sebenarnya soalan ni ada 3 tema. Dan tema dia kita akan tengok sekejap lagi apakah tema dan juga apakah indeks pada tema itu. Sama ada kita nak gugurkan soalan, kita nak tambah baik soalan, kita nak biarkan soalan. Itu dia punya trick dia. So kita akan pergi kepada screen plot dan kita dapati based on the eigenvalue is being disseminated by like this. Kemudian kita ada component matrix, abaikan. Saya nak anda terus pergi kepada apa yang dipanggil sebagai rotated component matrix. Okay. Oleh kerana rotated component matrix ni, anda mungkin tak berapa nampak cara nak faham dia. Saya copy. Saya copy. Kenapa saya copy? Sebab saya nak tampal dia dekat dalam Microsoft Excel so that you boleh nampaklah output tu dengan lebih mudah. Okay. Kalau anda dah mahir, anda boleh terus nampak kat situ lah. Okay. Saya akan klik kat sini dan saya akan tekan butang ni. Okay, dia akan ada seperti ini. Okay, anda tengok . Saya akan tunjukkan sekarang, bila kita tekan perkataan option tadi dan sorted by size, dia telah mengurutkan mengikut urutan. Nampak tak? Dia telah disusun mengikut urutan. Dan kalau anda tengok, dia telah disusun mengikut urutan yang berikut. Yang saya kuning-kuningkan ni anda boleh tengok. Dan anda boleh baca ayat-ayat dia dan anda boleh tahu tema-tema dia. Okay, saya ambil contoh. Bila dia keluar bacaan 0.8, 0.7, inilah yang dipanggil sebagai apa dia? Coefficient dia, ya, coefficient. So kalau anda tengok kat sini dia dah bagi tahu principal component analysis Barimax with Kaizen normalization, rotation convergence in 6 iteration. So apa yang anda dapat ni adalah dia punya value. Value dia ni mengikut jumhur ulama yang bagusnya ambil yang tinggi. Contoh yang tinggi ni 0.7. Tetapi untuk memudahkan kefahaman awak di peringkat awak punya degree ni, paling mudah awak ambil nilai yang besar pada kolom yang berkenaan. Kalau awak tengok kan kat sini kan, okay, double door system. Okay, dia adalah nombor 1, yang ini 0.8, ini 0.1, ini 0.2. So dia memang group nombor 1. Yang ini adalah group nombor 1 juga. Dia akan group nombor 1 sampai warna kuning ni. Kenapa yang bawah ni bukan group nombor 1? Sebab dia punya group nombor 2 lebih besar daripada group nombor 1. That's why tadi saya tekan butang sorted by size. So dia dah susun mengikut urutan. Kalau anda tak tekan sorted by size, dia bertergabung. So anda kena cari satu-satu-satu-satu mana dia lebih besar daripada mana. Okay, apa yang nak cerita kat sini? Anda akan baca soalan ni. Double door system indicate that there is prescribed activity, building related illnesses, sick building syndrome, photocopy machine, chemical exposure, negative pressure. So kalau saya boleh simpulkan dan negative pressure usually occur by. So ini semua sebenarnya merujuk kepada apa? Dia sebenarnya bila kita buat exploratory factor analysis ni, dia nak tunjukkan apakah tema yang ada pada soalan ni. So, soalan ni sebenarnya bertemakan apa? So kita kena fikirlah. So bila saya tengok balik soalan ini, oh, saya dah nampak. Mungkin dia adalah berkaitan dengan apa nama ni dipanggil sebagai pollutants lah. Kat sini kita boleh kata ventilation lah. Ventilation and management contoh.
Ini dia punya cerita pasal ventilation and management. Siapa yang letak ventilation management tu? Saya. Sebab ini tema dia. Okey, yang kedua kalau kita tengok, kita ada staircase, carbon dioxide, road close by, total fungus, total occupant. Ini kita boleh kata pasal pollutants. Contoh ni tema pollutants. Dan yang terakhir yang bawah ni, IAQ Hong Kong, carbon monoxide, ventilation calculation. Okey, yang ini adalah mungkin dikaitkan dengan standard. Nampak? So inilah tema. So tema ini bermakna atau tidak, dia bermakna untuk kita semak balik dengan pakar kita masa kita buat validity. So based on this thing, kalau kita tengok, dia ada 15 soalan dan dia telah bergabung menjadi 3 kawasan ataupun 3 apa nama ni, kita panggil sebagai 3 tema. So 3 tema ni, so kalau anda nak buat soalan, anda kena susunlah berdasarkan tema ni. Ha, itu yang pertama. So ini soalan yang pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam sampailah habis. Ini soalan tema satu. So tema ni responden tahu ke tidak? Responden tak tahu. Tapi bila anda dah susun, sebab anda dah buat pilot study, anda test balik semula kepada responden sebenar atau responden yang lain. So kita tahu sama ada reliable ataupun tidak, boleh pakai ataupun tidak anda punya questionnaire yang berkenaan. Okey, ada beberapa soalan tak? Cara ni sama juga, tapi saya biarkan kepada anda untuk explore, terutama untuk run lagi sekali. Okey, ni saya bagi hint lah ataupun saya buatkan je lah contoh. Kalau tak, nanti saya suruh anda buat, anda pun tak sure apa nak buat kan? Okey, sebenarnya soalan saya ni tadi kan saya bagi tahu 15 soalan ini dia dah pecah jadi 3 tema, dan soalan ini sebenarnya ada mempunyai soalan negative question. Negative question maksudnya apa? Jika anda tanda strongly agree, maknanya anda salah lah. Sepatutnya anda kena tanda strongly disagree, barulah anda benar-benar faham mengenai ilmu IAQ. Jadi mari kita tengok manakah soalan yang negative perception. So kita tengok satu-satu eh. Okey, kenapa kita buat soalan negatif? Soalan negatif kita buat adalah sebenarnya untuk menguji benar-benar knowledge perceptions towards certain field ataupun bidang. Okey, kita tengok soalan yang pertama. Standard of IAQ is based on IAQ standard. Jawapan ni adalah betul. Ini positive question. Maknanya kalau dia tanda strongly agree, betul lah orang tu memang pandai. Okey, yang kedua, ventilation calculation for centralized air conditioning system was based on the air change per hour. Ini adalah negative question. Siapa yang jawab strongly agree, sepatutnya dia dapat markah satu. Ini yang saya kata negative question tadi. Contoh yang seterusnya. Occupant can bring the pollutant through shed. Betul, jawapan ni positif. Staircase are one of the example influence the pathway. Betul. Carbon monoxide was associated with the exposure of high occupant. Ini adalah soalan negatif yang seterusnya. Carbon monoxide tak betul. Yang dibawa oleh occupant. Occupant yang merokok bawa carbon monoxide, betul. Okay. Seterusnya, total fungus more than 500 are considered safe. Ini adalah jawapan yang betul. Sebab total fungus tak boleh lebih daripada 1,000 koloni pound, koloni per meter kubik lah. Kalau siapa yang kata 500, itu bakteria. Ini contohlah, soalan teknikal lah. Of course lah, saya tanya student PPKP kot, bukan saya tanya student biasa. Okay, OSHA indicate that the risk of IAQ for prescribed activity will be controlled fully by the building managers. Jawapan ini adalah negatif sebab dia adalah duty of all the people inside the management. Bukan building manager saja kena fikir pasal prescribed activity. Management besar pun kena fikir. Sebab orang yang jaga building ni akan fikir macam mana nak jaga building je. Dia nak buat pesticide pada hari apa, ikut suka dia. Tapi yang akan advise dia adalah management. Carbon dioxide can be used for the ventilation, betul. Negative pressure can be created inside the office to avoid any pollutants coming inside the work areas. Okay. Soalan ni sebenarnya dia tricky sikit. Negative pressure usually created inside the office to avoid any pollution coming inside the workspace. Ini sebenarnya soalan negatif. Sepatutnya anda punya bilik mesti positif, barulah pollutant tak masuk dalam tu. Yang negatif sepatutnya bilik air. Sebab bilik air, ventilation daripada luar akan dihembus masuk dalam bilik air, dan dalam bilik air ada exhaust fan. Macam tu eh. Road are closely to the windows can influence the particulate to be impacted on the AHU if the bird screen are not installed. Ini pun sebenarnya soalan teknikal. Ini pun sebenarnya negatif. Ya Allah, jahatnya Encik Aizat. Banyak soalan negatif sebenarnya. Ya, sebab awak student yang bijak, jadi saya kena bagi soalan teknikal lah. Kalau awak student biasa ataupun bukan program kesihatan persekitaran, saya bagi jawapan yang tepat lah ataupun semua positif. Yang ni kena fikir sikit lah. Okay, chemical exposure to formaldehyde can come from the furniture, positif. Double door system are one of the mechanism to limit the thermal comfort setting within the centralized, positif. Photocopy machine can be used on the open space provided with the local exhaust ventilation. Tak practical. Ini adalah negatif.
banyak ke negative question eh. Sleep bilik syndrome was separated into two major component, namely mucosal and dermal. Tak betul. Ya, yes, sepatutnya ada tiga. General, mucosal and dermal. Ya Allah, ini dah macam soalan exam dah Encik Izzat. Building the retinal lenses was due to the exposure of non-specific agent of microbe that possible to influence human health. Ini pun jawapan yang negatif. Nampak tak? Ada banyak negative question yang kita perlu buat record. Saya ulang eh. Banyak negative question kita perlu buat record. So, next step sebenarnya yang sepatutnya awak buat sebelum awak buat EFA. Ni yang saya cerita by right eh. Anda kena pergi kepada transform. Anda kena pergi kepada record. Anda kena ubah. Anda kena ubah. Ubah apa? Anda kena ubah dia punya identifications of that particular kita punya soalan lah. Okay, contoh soalan nombor 2 ni kan. Soalan nombor 2 adalah X2. Anda kena buatlah X2.N. N tu adalah new. Saya akan tekan change dan saya akan pergi kepada old and new variables. So now saya perlu bagi markah terbalik. Siapa yang jawab strongly agree ataupun strongly disagree, dia sepatutnya dapat 5 mark. Siapa yang jawab strongly siapa yang jawab disagree, dia sepatutnya dapat 4 mark. Siapa yang jawab 3, dia akan maintain 3. Siapa yang jawab 4, dia akan dikurangkan markahnya 2. Dan siapa yang cakap strongly agree ni, dia tidak berapa pandai lah ataupun tidak ataupun salah. So dia akan jadi seperti berikut. Dan saya akan tekan butang paste. Selepas saya tekan butang paste, dia akan siapkan algoritma tu. Dan saya perlu ingatlah beberapa contoh untuk saya ubah eh. So that's why saya suka gunakan syntax, sebab bila saya dah generate syntax, maka syntax saya akan ada dekat syntax file ini. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad eh. Dia tak keluar pula. Allahu akbar. Dia tiba-tiba jadi hang sekejap. Anda pun boleh nampak kat sini dia akan macam hang. Okey, saya perlu buka semula. Sekejap ya. Saya tak pasti ni sama anda follow ke tak follow ni. Saya harap anda follow lah. Follow ke tak follow ke, dah unfollow dah ni. Follow, masih follow lagi ya. Ada tengah jam lagi ni. Boleh follow ke tak boleh follow ni? Ke dah? Boleh, sir. Boleh, sir. Boleh, sir. Ha, tak apa, pelan-pelan eh. Pelan-pelan. Ha, saya je biar saya je yang pergi laju supaya masa tu sempat catch up lah. Okay, saya tengah buka sekarang ni. Allahumma sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Okay, saya kena buat balik semula sebab dia tak tulis saya punya syntax tadi. Okay, transform, record into different variable. Saya nak tukarkan variable ini dan saya tekan butang paste. Tujuan dia adalah saya nak tukarkan jawapan markah responden saya ni daripada yang berkenaan kepada yang lebih betul. Okay, so kalau anda tengok kat sini, dia akan adalah record X2 kepada X2.N. Ini adalah soalan negative question. So saya kena tengok kat sinilah soalan. Kalau ada siapa-siapa boleh tolong type. Tolong typekan sekarang dekat chat. 257 257 9 10 9 10 13 14 15. Siapa boleh tolong tulis? Tolong tuliskan dekat chat. Saya takut saya tak ingat. Tolong tuliskan. Saya ulang balik semula. 257 9 10 13 14 15. 257. Sabar je lah Wan Fatimah, bagi saya nombor macam nombor ni eh. Nombor kena ingat eh. Bagi koma. Okay, terima kasih. Alright, never mind. However it is, you already helped me. Thank you very much. So sekarang ni mari kita baca lah. Mari kita buat yang seterusnya. So kita tahu yang ini kena adjust dulu. So saya akan note kat sini. Maka perlu adjust according to the question answer. Okay. So kat sini sebenarnya yang betul dia anda kena ambil semula ni. Dan anda kena ubah lah. Ini sebenarnya anda kena ubah lah. So kita ada beberapa soalan ni tadi. Okay. 2, 5. Okay, yang ni pun sama. Sebab tu saya suka pakai syntax. So kalau anda perasan nampak, syntax ni memudahkan saya untuk buat 257. Okay, saya terus boleh buat macam ni kan. Lepas tu 257, 9, 10. Okay, 9. Okay, last kali adalah 10. Kemudian another one will be 13, 14, 15. Okay, 13, 14, 15. Okay, so let me just finish it up. 13, 14, 15. Okay. Boleh follow eh? Saya harap anda boleh follow lagi. 14 dan 15. So inilah yang sebenarnya
anda kena buat masuk dalam EFA. Okey, yang ini sebenarnya anda kena buat masuk dalam EFA. Maknanya anda akan pergi balik kepada syntax ini dan anda perlu tukarkan semua variable yang berkenaan ini kepada yang berkenaan. So tengok eh, saya buat senangnya. Saya ambil balik factor ni, saya copy. Ni factor analysis kan. So saya tulis kat sini rerun analysis based on the correct item. So item yang sebenarnya yang ini, iaitu 2 dot n lagi 3 eh. 2 5 5 dot n lepas tu 7 dot n 7 9 dot n 10 dot n lepas tu 13 dot n 14 dot n 15 dot n. Okey, semudah itu sahaja. Nampak tak? Senang kan bila kita pakai syntax ni? InsyaAllah senang lah. Anda dah tak payah nak fikir dah. Okey, selesai. Alright, so nampak kan? So dah selesai, jangan lupa untuk highlight dan tekan butang Ctrl R. So dia akan analyzekan untuk anda punya data tu. Nampak tak? Barulah kita nampak yang lebih jelas. Ya? Yang lebih jelas iaitu 3.4, dia macam tak sure. Okey, yang ini 2, maknanya kebanyakan ni orang tak pandai lah. Pasal soalan nombor 2 ni, nombor 3 dan lain-lain. Dan kalau kita pergi kepada KMO test sphericity ni, okay, significant boleh pakai. Dan bila kita pergi kat sini, nampak dia dah berubah. Jadi dia tak berubah, dia sama juga. Component matrix dia pun sama. Tetapi ada kemungkinan yang ini berbeza. Nampak tak? Ini berbeza. Double door system. Okay, nombor 7 ni kita pasal apa? Nombor 7, soalan dia pasal OSHA. Okay, nombor 8 pasal apa? Macam itulah. So dengan kata lain, maka kita dapat yang sebenarnya. Okay, yang ni 1, 2, 3 sama 1, 2, 3. Tapi item dia dah berbeza, nampak eh? Kalau anda tengok betul-betul dia dah berbeza sikit lah. Dia ada sedikit berbeza berdasarkan kita punya construct tadi. So itulah yang pertama apabila kita cerita pasal ni baru pertama. Ya Allah, dekat 2 jam baru pertama. Ya, inilah kaedah yang pertama anda perlu tahu bila buat apa yang dipanggil sebagai questionnaire development. That's why saya galakkan anda pakai questionnaire yang dah siap. Tapi kalau anda nak cuba buat yang sendiri punya pun tak ada masalah. So sekarang ni bila anda nak buat, dah siap dah tinggal soalan. Soalan yang kedua, soalan ini terpakai ataupun tidak, anda bagi dekat pakar. Pakar yang akan nilai dan komen, kalau boleh pakar. Cara nak justify senangnya. Pertama, tengok dia punya komponen, dia berada pada satu kawan yang sama. Kemudian dia punya nilai dia adalah tinggi. Macam ni nilai dia tinggi kan. Yang bagus kalau boleh ambil yang lebih daripada 0.6. Bawah 0.6 ni sebenarnya tak meyakinkan lah. Tapi maknanya kalau macam ni, ini semua meyakinkan sebagai komponen satu. Awak susunlah mengikut urutan yang diarahkan oleh statistik. Sama juga yang ini. Anda susunlah. Ini macam ni semua boleh pakai lah ni. Ni 0.58 ni pun kalau kita bunda pun dalam lebih kurang 0.6. Tapi yang ini mungkin lah kita boleh consider untuk eliminate X9. X9 ni soalan apa? Kita boleh tengok lah. Soalan apa X9 ni? Anda boleh eliminate, buang ataupun anda boleh restructure. Sebab dia adalah pasal negative pressure usually creating say, okay, ini macam orang confused kan. So oleh itu, ini sebab dia kenapa kita buat EFA ni tadi. So yang ini kita boleh decide untuk buang. Kenapa you buang? Sebab dia ada a little bit confusion. Kenapa dia confused? Tengok eh, nilai dia 0.4, yang sebelah sini adalah macam 0.5. Dia jadi undecided tau. Sebab ada orang yang macam tak firm. Dia ni sebenarnya nak kira apa. So that's why kita buat statistical analysis ni. Okay, nampak tak? Kenapa dan macam mana kita nak buang kita punya soalan yang tak relevan. Okey, selepas anda dah buang soalan-soalan yang tak relevan ni dan anda dah ada soalan-soalan ini mengikut construct dan structure yang berkenaan, hantar soalan ni kepada pakar. Pakar akan komen item-item tu. Okey, yang ini boleh dipakai. Yang ini boleh pakai untuk measure IAQ punya knowledge. Okey, selesai. Dah selesai, maka anda akan pergi step yang seterusnya iaitu reliability. So reliability dan juga komen daripada pakar ni, dia boleh jalan serentak lah. Dia boleh jalan dulu. Sebaik-baiknya anda kena buat reliability dulu. Lepas tu baru anda bagi kat pakar. Ataupun anda boleh bagi kat pakar dulu. Lepas tu anda boleh buat ujian reliability. Apa-apa pun saya nak tunjukkan kat sini. Ini nombor 12. Ini nombor 7. Yang ini nombor 15. Yang ini nombor 14. Yang ini nombor 13. Dan yang ini nombor 11. Dengan kata lain, kalau kita nak buat reliability atau kita nak buat scoring, ya, kita nak buat scoring adalah berdasarkan scoring ini. Ini adalah scoring untuk tema apa. Ini tema question A kita pasal apa. So tengoklah balik soalan tu. Soalan nombor 12 pasal double door. Soalan nombor 7 pasal OSHA Act. Soalan nombor 15 pasal building related illnesses. Soalan nombor 14 sih building standard. Okay, yang ini katakanlah pasal health risk. Health risk of the indoor air quality. So health risk
ada 6 soalan. So 6 soalan ini kita perlu tahu dia reliable ke tidak. Kita dah hantar ke pakar untuk tengok validity ke tidak, kita dah hantar. So sekarang kita nak tengok reliability, cara nak buat reliability, analyze. Kita akan pergi kepada scale, reliability analysis. Masukkan mengikut apa yang kita telah gariskan tadi, iaitu 12, 7, 15, 14, 13, 11. Okey, tolong saya berapa? 12 lagi. 12. Korang memang tak suka tolong saya ni. 12 lagi apa? Cepatlah. Allahumma salli ala Muhammad. Lambat eh. 12. Okey, 7. Okey, kemudian kita ada 15. Okey, kemudian followed by the 14. Okey, kemudian followed by the 13. Dan last sekali adalah 11. So, saya akan pilih statistik sini sebagai, kita panggil sebagai item and scale. And scale if item deleted ni, tiga ni saya akan pilih. Dan kalau anda nampak ni kat bawah ni, dia ada panggil ICC, intra-class correlation coefficient ni. Kalau anda buat master untuk membuat validation kepada instrument, memang anda akan belajar lah. Saya takkan ceritalah sebab for the interest of time. Dan kat sini kita akan pilih alpha, yang ini adalah reliability based on the Cronbach alpha. So saya akan tekan paste, maka dia akan buat reliability analysis based on the construct satu. Konstrak satu terdiri daripada soalan yang berikut. Soalan 12, soalan 7, soalan 15, soalan 14, soalan 13, soalan 11. Soalan ini tema dia adalah health risk. Siapa yang tentukan dia health risk atau tidak, ini adalah investigator ataupun orang yang buat soalan ni. So siapa yang menentusahkan dia? Pakar. Pakar yang akan bagi komen sama ada patut dikekalkan, digugurkan, diubah suai dan sebagainya. Ha, itu menggunakan konsep face validity. Face validity ni yang paling mudah lah. Anda nak buat yang lebih dahsyat lagi pun boleh. Tapi saya tahu interest of time mungkin tak sesuai. So reliability, maka kita akan tengok dia punya kepersisan. Okay. So bila dah sampai ke pakar, okay, kat sini saya akan komen dulu lah ya. Aku letak anda skip kat ni. Okay, saya takut anda terlupa. Okay, pakar akan komen soalan dan konstrak anda. So ingat konstrak tu tadi ada 15 soalan. Tapi dah buang satu dan 14 tadi jadi tiga grup. Tiga grup ni tadi yang pertama adalah risk contohlah. Okay, yang kedua kalau kita tengok dia adalah mengenai kalau kita tengok kat sini lah kan, data kita ni adalah mengenai staircase, carbon dioxide, fungus, occupant, standard. Ini adalah kita katakanlah pollutants lah. Ini kita katakanlah pollutants. Okay, pollutants. Okey, yang terakhir ni adalah standard X5 apa? X5 ni kita katakanlah law lah, law. Pollutants law. So konon-konon lah, ni saya nak cepat eh. Pollutants. Lepas tu yang ketiga adalah construct dia adalah law ataupun undang-undang ataupun legislation. So kita dah ada, kemudian kita buat kepersisan. So kepersisan ni tak lain tak bukan, anda akan run dan kita nak nilai kita nampak 0.9 eh. Dia kena lebih daripada 0.7 baru dia ada reliable. So maknanya 6 item ni boleh menceritakan sesuatu yang berkait dengan health risk. So kalau anda buat soalan ni, anda susunlah tak apa nama, tak mengikut susunan pun, tetapi bila analisis nanti orang akan tanya kan, macam mana you nak tahu orang ni punya pengetahuan? You akan tahu pengetahuan based on the question A as follow, iaitu question A nombor 12 campur dengan 7 campur dengan 15, 14, 13 dan 11. Tapi yang ini salah, salah sebab apa? Sebab 12 ni tak silap saya mesti dot N, betul tak? 7 ni mesti dot N juga, betul? 15 dot N, 14 dot N, 13 dot N. Yang tak dot N ni 11 je. Betul tak? Eh? Yang tak dot N ni 11 lah. Betul, 11 tak dot N lah. 12, 12. 12 pun bukanlah dot N. Maksudnya dia bukan dot N. Ni yang betul, yang tadi tu salah. Ni yang sebenar-benarnya. Apa negatif? The value is negative due to the negative average covariance among the item. This violates the reliability model. So, for example, you may want to check the item coding. Okay, ni never mind lah. Ni mungkin ada tersilap dalam code kita ni tadi. Tapi basic dia adalah kita akan buat reliability test. So, reliability test ni tadi akan menentusahkan bahawa kita punya soalan ni adalah persis ataupun tidak persis. Eh? Ataupun dia mengikut tema ataupun dia tidak mengikut tema. Kalau reliability ni anda boleh pakai yang raw, anda boleh pakai yang raw lah, sebab yang raw tu menentukan yang sebenar-benarnya keadaan ketika orang menjawab soalan tu. Okay, so kalau anda tengok tadi 0.9 kan, maknanya boleh pakai lah. So dengan kata lain, kalau anda nak memberi markah, dengar, eh? Kalau nak bagi markah, maka anda perlu tukar dululah negative question dengan positive question, kemudian baru anda akan kira. Okay, contohlah saya nak kira markah kan, markah untuk tahu sama ada lelaki ke perempuan yang banyak ilmu
pasal bab health ni tadi, so saya akan pergi kepada transform, saya akan pergi kepada compute. Okay, saya akan pergi kepada compute, saya akan tulis sum underscore a. A ni adalah yang pertama lah. Yang pertama ni maksudnya yang mula-mula, item yang mula-mula pasal health tadi. So saya akan pilih nombor 12, 12.n, 12 tak ada dot n lah. Betul lah 12 tak ada dot n, 12, comma, kemudian 7.n, comma, lepas tu berapa? 15.n, okay, terima kasih Fatimah. Kemudian 14.n, kemudian kita ada 13.n, followed by the nombor 11, okay, comma 11. So inilah markah kita. Inilah markah sebenar responden kita. Apabila mereka telah menjawab soalan ini, maka mereka telah dapatlah markah-markah ini. So kalau anda klik kat sini, dia akan ada markah. So markah ni kalau kita nak tengok, so kita boleh buatlah. Kita pergi kepada analyze, descriptive statistics. Contohlah anda nak buat mean kan, anda nak buat perbandingan mean antara lelaki dengan perempuan. So anda boleh pergi kepada gender, contoh. Anda boleh pergi kepada group, anda boleh define the group. Okay, saya ada masih 15 minit lagi. Satu dan dua. Kemudian last kali but not least is the sum A ni anda masukkan. Katakanlah data ni bertaburan normal, so anda dah ada. Anda bukan saja dah ada question A, anda dah uji question A anda, anda dah minta pakar untuk buat validasi, anda dah buat juga reliability, dan last kali anda dah ada algorithm untuk mengukur pengetahuan orang berkaitan dengan bab yang pertama, health risk of the indoor air quality, dengan melihat kepada scoring yang berbeza. So maknanya kita boleh nampaklah mean scoring untuk male adalah 16, mean scoring untuk female adalah 17. Yang ini saya tersilap sikit eh. Kenapa saya tersilap? Biasanya kalau mean, kita akan pakai sum method mean. So maksudnya kita ada berapa soalan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So saya ikat sini sebenarnya yang lebih baik adalah saya bahagikan dengan 6. Saya adjust sikit eh. Sebab dia yang paling bagus sebenarnya kita kira mean. So kita tahulah berapa jumlah markah tu bagi mengikut mean yang sebenar. Macam tadi dia kira sum kan. Kalau sum maknanya kita tengok soalan ada berapa banyak, total semua berapa. Macam ni dia dah ikut mean. Macam ni. So kita tahu mean 1 sampai 5. So lelaki 2.7, perempuan adalah 2.8. So kat sini akan ada argument lah. Sama ada is there any different or there is no different. Jawapannya there is no different lah. Dan there is no different with regard to the interpretation of health. Maknanya kita boleh kata memang dia not knowledgeable lah. Sebab dia daripada banyak yang item yang not agree. Semua yang level bawah-bawah lah. Level bawah-bawah. Kenapa saya tukar semua sekali kepada negatif dan positif tadi? Sebab saya nak seragamkan ya. Encik Aizat maaf 10.5 minit berada dengan Puan Siti Ajar. Ya benar. That's why saya memang tengah menjeling-jeling masa ni tadi. Saya memang akan tamatkan tepat jam 10.25 paling lewat insyaAllah. Terima kasih untuk reminder Puan Mimi. Okay, so secara kesimpulan, jangan risau, sebenarnya dah nak habis. So secara kesimpulannya anda dah nampak superficially, ya, saya tak kata secara detail, superficially, inilah kaedah macam mana kita nak buat question A. Sama ada anda nak buat semester 5 nanti, sama ada anda nak buat semester 6, sama ada anda nak buat semester 5 lah masa anda buat promotion package nanti, ataupun semester yang akan datang, semester 4. Logik dia adalah anda perlu structurekan anda punya content soalan. Kemudian anda perlu test buat pilot study. Kemudian anda perlu asingkan manakah item yang patut ada dan tak ada, dan susunan item itu mengikut tema yang berkenaan, dan tema dan juga interpretasi pengiraan, dan last sekali hantar kepada pakar untuk penilaian. Dan bila anda buat benda-benda ni, balas. Selesai anda punya question. Okay. Tamat sudah saya punya sedikit sebanyak pembentangan. Saya serahkan kepada soalan lah. Kalau ada lebih kurang 2 minit lagi untuk anda tanya soalan Q&A. Sebab lepas ni anda ada soalan dengan, anda ada kelas dengan Puan Siti Ajar kan? Okay, silakan. Ada soalan? Boleh tanya? Tak ada, tak ada soalan. Tak ada soalan tu sebab tak faham kan? Dah terbakar teruk dah se. Macam ni? Terbakar. Tak apa. Saya tahu benda ni technical. You need to digest it accordingly. Never mind. I will give you ample time to do that. And I believe also Puan Mimi and also Cik Nadia also notice that the technicalities behind this question air development. So that's why kalau you nak develop a question air ataupun you nak adapt or adopt, my suggestion up to you. If you want to learn more, better you buat. So you akan ada banyak challenge lah, tapi you ada ilmu di sebalik pengalaman hidup itu. Sebab mungkin ini kali pertama you buat sampai you pencen jadi PPKP U99. Tapi kalau you tak pernah buat, you mesti adapt, sampai bila you tak pernah buat, itu pun merupakan satu kerugian kepada diri. So for me, tak ada right and wrong, because this is a learning process. So of course, there is some
challenges lah behind it. Okay, ada berapa lagi poin ini yang nak tambah daripada presentation saya? So, saya just ringkaskan aja dekat sini. Ayat dia adalah pertama step dia. Okay, step dia as a holistically, saya akan cakap kat sini adalah organize and create. Organize and create. Okay, yang kedua adalah more on test. You mesti test and arrange or repair. Okay, kemudian yang ketiga adalah retest. Kemudian yang keempat adalah validate. Eh, validate ni biasanya saya akan pakai phase validity lah. Validity. Kemudian test for other algorithm. Algorithm ni termasuklah reliability dan way to calculate. So dengan kata lain, macam anda punya question S saya ni kan contoh. Question S saya ni tadi sebenarnya ada tiga je nanti matrices yang saya akan ukur. Matrices pertama pasal health, matrices kedua pasal pollutants dan matrices ketiga pasal law. So saya nak compare before and after tu, saya akan fokus kat situ. Barulah awak nampak adakah orang berpengetahuan ataupun tidak berpengetahuan. Itu contohlah apabila kita cerita pasal soal perception. Okay, alamak saya pun terlepas pandang yang saya ada quiz ni tadi. Okay, untuk quiz ni saya rasa semua orang tahu. Anda boleh pergi kepada setting dan anda boleh jadikan quiz. Anda boleh jadikan quiz dan anda boleh setkan apakah soalan dan jawapan bagi quiz tadi. Dan dia akan dapat markah. Ini salah satu cara lagi. Ataupun kaedah yang seterusnya bagi mereka yang menggunakan quiz, anda boleh install extension yang dipanggil sebagai Flu Baru. Flu Baru ni adalah salah satu extension percuma dalam Google yang akan membantu anda untuk memberi markah kepada anda punya soalan. Katakan ada 15 soalan tadi, anda tanda siap-siap skema jawapan. So anda kena letakkan satu jawapan anda lah. Anda kena konon-konon key in anda punya jawapan dalam Google form tadi, tapi dengan jawapan yang betul. So nanti anda akan buat perbandingan antara anda punya jawapan dengan jawapan yang student bagi ke atau responden bagi. So itu dipanggil Flu Baru punya application. Tetapi saya rasa Flu Baru ni memang saya dah cerita dalam kaji data online, anda boleh try tengok lah dia punya contoh. Okay, saya serahkan kepada Puan Mimi untuk sebarang komen sebelum saya tamatkan. Silakan Puan Mimi. Okay, terima kasih Cik Aizat. Cik Aizat, walaupun macam hari ni kita belajar, memang kita build daripada awal lah untuk kita punya questionnaire kan. Tapi sebenarnya kalau kita adapt dan adopt pun dia ada juga kita kata proses-proses yang kita perlu uji questionnaire tersebut. Termasuklah juga kalau kita adopt sahaja pun ada juga ujian yang kita perlu lakukan kan. Betul tak? Itu adalah betul Puan Mimi. That's why biasanya kalau kita dah ambil orang punya, ada baiknya kita adapt dan adopt yang Puan Mimi cakap tu adalah betul, 100% tepat. Memang you kena buat yang paling basic lah macam reliability dan juga you kena buat validity. Dan reliability ni biasanya kita akan test macam tadi. Validity ni lebih kepada bagi kepada pakar untuk komen. So, suitable tak? Sebab kadang-kadang question A yang you ambil daripada overseas, daripada Amerika mungkin tak sesuai konteks dia dengan orang Malaysia. Macam itulah. Okay, okay, alright. So mungkin hari ni saya ingat ialah apa ni, pelatih dalam subjek biostatistik dah ada basic juga kan berkenaan dengan apa yang Cik Aizat terangkan hari ni kan? Ya benar. Ataupun itu memang satu benda dah benar dah ni kan? Alright. Tapi mungkin ialah first time kita you all semua tengok, mungkin ialah maksudnya nak tak dapat nak follow ke semuanya. Tapi yang penting kita lihat macam mana nak membangunkan borang soal selidik tu. Sebab saya yang saya risaunya ni daripada pengalaman sama ada dalam projek promosi kesihatan SEM 5 yang dalam kurikulum sekarang ni ataupun semester 6, pelatih memang kebanyakannya memang dia buat questionnaire tapi tak melalui ke semua proses ni. Jadi walaupun you all tak dalam projek kita nanti, walaupun kita tak bangunkan sendiri sekalipun, at least pendedahan pada hari ni saya nak you all sedar betapa kalau nak bangunkan questionnaire tu bukannya boleh main petik macam tu je nak buat questionnaire. Perlu melalui kesemua proses yang telah Cik Aizat terangkan tadi lah. Okay? Right? Okay. So at least saya harap walaupun tak semuanya, saya harap kita dapat something lah daripada apa yang Cik Aizat terangkan pada hari ni lah berkenaan dengan pembangunan borang soal selidik lah. Okay? Alright. Terima kasih Cik Aizat. Cik Nadia ada nak tambah apa-apa ke? Dan daripada pelatih sendiri kalau ada nak tanya soalan apa-apa? Tak ada Puan. Tak ada eh? Okay, alright. So lepas ada ni soalan akan ada Cik Nadia, lengkap apa nama ni, ada tak apps ataupun tools untuk direct tukar questionnaire tu ke bahasa-bahasa lain? Ke manually tukar satu? Okay. Translation untuk bahasa Melayu ke Inggeris, Inggeris ke bahasa Melayu, ini dipanggil sebagai
translation and apa macam kita panggil forward and reverse. Forward and reverse ni kena buat. Contoh kita ambil English punya. Kita translate. Lepas kita translate kepada Malay, kita kena translate balik yang Malay tu tadi kepada English. So yang ini memang kena melibatkan cikgu bahasa. Kalau tak boleh balik semula ke English, maka tak betul lah apa yang kita translatekan. Itu adalah satu notice dan juga bukanlah amaran. Macam idea yang bagus lah Cik Nadia maksudkan ini kepada pelatih-pelatih yang mana nak gunakan questionnaire berbahasa Inggeris contoh. Nak main tukar je pakai Google Translate bahasa Melayu, sebenarnya itu adalah tidak benar. Cara dia adalah anda kena dapat questionnaire bahasa Inggeris tu, anda kena cari guru bahasa untuk translate kepada bahasa Melayu. Kemudian daripada bahasa Melayu tu anda kena cari pula satu lagi translator untuk translatekan balik ke bahasa Inggeris. So dipanggil sebagai forward translation and backward translation. Macam forward and reverse lah. Kalau dia tak patah balik kepada yang asal, so memang anda punya questionnaire tu sebenarnya dia boleh dikatakan tak accurate lah. Boleh kata ada masalah, tak valid dan sebagainya lah. So cara nak mengatasi masalah ni sebenarnya senang je. Ambil responden yang memang boleh faham dua bahasa. Tapi kalau ada kesukaran itu untuk dapat responden yang berkenaan, maka anda memang kena cari guru bahasa ataupun available questionnaire that already being translated and tested in terms of their reliability. Macam tu. So, should be no problem lah. Terima kasih kerana highlightkan perkara ini kepada sahabat saya, Cik Nadia. Okay, daripada saya dah tak ada apa-apa. Saya ucapkan terima kasih kepada Puan Mimi atas jemputan dan juga Cik Nadia dan semua pengajar yang mungkin akan join dan dengar taklimat ataupun penerangan ini. Dan kepada pelatih-pelatih, good luck sebab ini adalah ilmu yang agak signifikan lah untuk digunakan bagi development of questionnaire. Mungkin awak tak gunakan sepenuhnya idea ni, tapi sebahagian besar daripadanya memang penting dalam scientific discovery of the behavioral science ataupun social science field. Okay, saya kembali kepada Puan Mimi. Daripada saya tak ada apa-apa. Terima kasih atas kerjasama. Okay, terima kasih Encik Azhar. Okay. Since tak ada apa-apa lagi daripada pelatih, saya ingat kita tamatkan di sini dulu. Dan kita akan jumpa untuk the next session terdekat lah pada hari Rabu nantilah untuk praktikal bagi topik 12 lah berkenaan dengan DHP ya, Digital Health Promotion. Okay, terima kasih semua. Selamat mengikuti kelas seterusnya lah bersama.